Burukan yang, ketiga kita bincang menghilangkan cerdik. Tak faham-faham. Ha. Makan banyak. Keburukan yang keempat kita bincang sikit amal ibadah. Lumpuh daripada amal ibadah. Ya. Yang apa, apa, Perkata, apa? apa? Dialog antara Nabi Yahya bin Zakaria dan Iblis. So, Iblis kata, habislah aku. Silap cakap. Dia kata, Lepasnya aku tak nak dah. Uh, buka rahsia kepada sesiapa kan Keburukan yang kelima adalah ketiadaan langsung tidak beramal ibadah. Ketiadaan amal ibadah. Ya. Dia berasa, bila lapar ni dia berasa ha, dahaga untuk melakukan amal ibadah. Lapar untuk melakukan. Bila dia kenyang, dia dah tak rasa keperluan yang untuk beramal ibadah. Okey, yang keenam. Surat 170. Bahawasanya padanya kebinasaan takut jatuh dalam syubahah Sebab terlalu banyak makan kan ya? Oleh itu dia menedahkan dirinya kepada risiko syubahah dan haram Kerana bahawasanya halal itu tiada mendatangkan dia Melainkan sedikit makanan dua hmm. Kalau nak makanan kita itu semua halal Maka cara penjagaannya Ataupun usaha ke arah Makanan kita itu ada, adalah halal adalah dengan makan sikit Mengurangkan risiko terjebak Terjerumus kepada lembah syubaha dan haram Kalau makan banyak, risiko kita untuk termakan makanan haram tu lagi banyak lah Berbanding dengan makan sikit Jadi risiko ni kurang Sesungguhnya bahawasanya halal eh, Telah riwayat daripada Nabi SAW bahawasanya halal tiada datangkan melainkan segala makan menguatkan ya maksudnya adalah makanan yang sedikit sekadar menguat, menguatkan badan kita ya jadi Nabi kata halal tidak boleh kita perolehi daripada makanan kita kecuali makan sekadar untuk menguatkan badan kita halalah tu kalau macam tu sekadar makan untuk menguatkan badan kita tapi haram boleh terjadi ha haram mendatang, akan dikau bertambunan iaitu gemuk. Lah, orang yang gemuk makan banyak, ya. risiko dia untuk makan makanan halal makanan haram itu tinggi. Mana makannya banyak, bertambunan Bertambunan itu gemuk. Bukan tambun tu orang, orang Kedah kata kan? Tambun kan? Kau kau tambun dia kata. Tambun lah bertambunan tu gemuk. Dah. Makan banyak sehingga gemuk. Boleh mendatangkan makanan yang haram. Maka yang sikit sekarang muat tubuh badan, okey, insya-Allah terjaga daripada haram. Halal makanan itu. Tetapi kalau ada banyak sangat, maka ini menjadi gemuk, berkembunan, dan maka risiko untuk terjerumus kepada yang haram itu lebih tinggi. selesai ini, saya tak boleh syarah itu mudah parah. Okay. Yang ketujuh ini, dia ada lapan. Dia ada lima. Yeah. dia ada lima step dia. Kenapa dikatakan buang masa? Ya yeah. Yang ketujuh bahawa senia adalah padanya membimbangkan hati dan tubuh dengan menghasilkan dia menyebukkan fikiran kita dan tubuh badan kita untuk menyediakan dia menyebukkan fikiran kita menyebukkan usaha kita effort kita masa kita ke arah menyediakan makanan tersebut okey macam mana dikatakan bahawa makan banyak itu menyebabkan fikiran kita, tubuh badan kita sibuk bimbang akan urusan menjadikan makanan tersebut. Ini ada step dia, ada lima step. Ya? Kenapa dikatakan akal kita, tubuh badan kita jadi sibuk? Memikirkan hal makan itu saja. Sehingga menyebabkan kita tidak memikirkan hal ilmu dan ibadat. Pertama, kemudian disediakan dia. Ya? Cara nak menyediakan makanlah. makan lah. nak makan mana? Makan sikit-sikit tak apalah. Ya? Ada, semua nak masak sendiri. Contohlah ya. Makan pagi nak masak. Makan brunch. Itu pun tadi uh, breakfast. Brunch pukul 10. Lunch pukul 12. Tea time pukul 5, pukul 6. Malang lagi apa? Dinner pukul 8 contoh ya. Yeah. Lelaki apa? Supper. Supper. Malam. Jadi semua saya nak sedia sendiri. Bayangkanlah cara penyediaan kita. Nah. Contohlah ke arah menyediakan makan yang Bapa tu? Breakfast, brunch, lunch, tea time, dinner, satu. Enam kali makan. Okay. Bayangkanlah proses untuk menyediakan dia tu macam mana. Sehingga tu korban waktu dia baca Quran, waktu dia bersawat, waktu dia berzikir, mengorbankan ke waktu-waktunya. Kan dah akal dan fikiran kita tertumpu ke situ. Yang kedua, makan. Waktu makan pun mumpuni dia juga mana ada orang baca Quran waktu makan. Ni orang sikit waktu makan dia. Subhanallah, subhanallah. Ya, mana ada. Tapi kalau ikut yang saya ajar di masjid, saya kuliah di masjid Abu Bakar ya. Kita baca bismillah pada suapan yang pertama. Ya. Bismillahirrahmanirrahim pada eh bismillahirrahman pada suapan yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim pada suapan yang ketiga. Dan kemudian setiap kali kita suap, kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Paling bagus, paling kurang Bismillah. Ha, sunat makan, setiap kali suap, baca Bismillah. Nesjaya hospital pun tutup. Tuan so, pun tak ada sakit. <laughs> Cerita ni, kita ni tak ingat Tuhan waktu makan. Sebab itulah kita, makanan kita jadi penyakit. <coughs> Minum sama, minum hanya dengan tiga nafas. Ya. Yeah. Yang pertama, alhamdulillah. Yang kedua, alhamdulillah rabbil alamin. Lupa dah ustaz ya? Eh? Ustaz tu ustaz lupa ya. Eh? Bismillah, Bismillah lagi. Bismillah. Ha? Bismillah. Ha, bismillah. Ha, oh, sebenarnya so ada live. Yang bis. Alhamdulillah. alhamdulillah. Lepas tu bismillah. Yang kedua apa? Alhamdulillah bismillah. Pak ni. Laju cerap pelan Okey. Dan okay. yang pertama apa? Bismillah. Ah, bismillah mino. Alhamdulillah. Bismillah. Bismillah. Abi alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Okey, itu cara dengan tiga apa? Betul tak ya? Terima kasih. Okay, minum. Bismillah. Keluar, Alhamdulillah. Ya, yeah. Bismillah, Alhamdulillah, tiga kali. Kalau saya... Minum dengan tiga nafas. Kalau saya kalau makan tu, ha. kalau punya, Alhamdulillah. Ha. Eh, sebab Allah. Ha. Kalau lain pula. Ha. Ha. Kalau sampai ke luar <coughs> tu, Alhamdulillah. Ha. Bismillah, uh, Alhamdulillah. Yeah. Oh. Lagi susah eh. Tanpa kalau anda sedap sangat, lapar sangat. Ya? Eh? Ada dah. Nak Ya? Eh? Kalau boleh begitu, Masya Allah lah. Ya. Tengok ni kan. Ha, dia kata, bab-bab ni memimbangkan. Makan pun dah memimbangkan kita. Nak makan lagi, memikirkan makan. Yang ketiga, kemudian dengan menyelesaikan dia dan melepaskan dia. Apa maksud menyelesaikan dia? Dah basuh apa semua tu ya? Eh? Yang keempat Kemudian dengan sejahterakan daripadanya Awak oh, maksud so sejahtera sini? Saya akan makan lepas makan lah Sejahterakan membersihkan Ya yeah? Dan yang kelima Dengan nyata daripada keminasaan pada tubuhnya Daripada penyakit dan ilat Dah kena fikir pula sebab Bila banyak makan Macam mana Darah tinggi dah kena fikir pula sakit kawan ni ya. Ha. Banyak pula dah penyakitnya. Ada lima fikir dalam makan menyebabkan kita tak fikir main badan. Pertama nak menyediakan makan. Yang kedua tengah makan pun nak kena fikir juga makan. Nak fokus pada makanan. Yang tiga, lepas pada makan, menyesaikan makanan tersebut. Yang keempat, membersihkan makanan tersebut. Yang kelima, memikirkan pula penyakit disebabkan angkara pada makan yang banyak tu tadi. Ha, dah banyak memikir dah. Memimbangkan kita hati dan tubuh badan kita. Dan sebenarnya telah sabda Nabi SAW Aslu kulli da'in al-baradatu ya'ni at-tukhamatu wa aslu kulli dawa'in al-asmatu ya'ni al-himatu Ibu tiap-tiap penyakit -tiap itu baradah ya'ni ya gemuk tubuh baradah keburdah eh Baradah, gemuk. Yang ini tukhmah. Ibu segala penyakit gemuk. Wa aslu kulli dawain dan asal tiap-tiap ubat itu al-azmatu. Yang ini al-himatu, al-himyatu. Pantang. Jangan banyak makan. Ya, azmah. Ya, azmah ni makna tutup katuk mulut. Ya, dalam satu uh, bah, Apa namanya Sugi Ya Sugi Bila disunatkan bersugi Likas di keratil azmah Banyak tutup Mulut Mana dia tak cakap kan Tak cakap apa nama Mulut jadi busuk Ya Putih Masa kita tidur kan Yang bangun tidur Busuk mulut Sebab bu, mulut tu tutup lama Ya Azmah makna Pantang Dalam konteks ni Jangan banyak makan Ibu segala Penyakit gemuk Hmm. lagi asal segala ubat adalah pantang jangan makan banyak ya. Eh. saya terbaca itu kat Facebook kaki dia nak kena potong eh. lepas tu dia banyak puasa dia puasa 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 bila dia puasa maka gangren pada kaki dia tambah sembuh eh. Jadi tak terlampau cepat lepas tu bajet, dia terbaca jadi buruk eh. tapi tak jadi kata kerik dia sebabkan dia mana puasa buka puasa pun dia saja Akhirnya muka pada kaki dia tu jadi pertama sembuh eh? Kerana uh, tubuh badannya tidak proses untuk mem membuang anggota apa yang buruk tersebut ya. Yeah? Uh, tapi proses dia untuk meneruskan sungai hidup dia ya. Ah, Ha saya. baca saya baca situlah, saya boleh cakap gitulah. lah Syarah lebih, lebih tak reti. Ya. Yeah. Yeah? Last dan daripada Malik bin Dina radhiyallahu anhu adalah ia berkata hai segala jemaah sesungguhnya telah pergi datangku kepada jamban maka banyak ni jamban banyaklah hingga malu aku daripada Allah taala kemudian barang yang ada di dalam jumlah ini perkataan ini daripada menuntut dunia dan lomba kepada manusia dan menghilangkan waktu dengan sebab banyak makan. Malu dengan Allah Ta'ala sebab terlampau banyak berkunjung menzalahi jamban. Makan jamban. Makan jamban. Makan jamban. ni malu dengan Allah Ta'ala. Ya. Ha. Kemudian dia kata ini sebabkan oleh kerana menuntut dunia dan loba tamak kepada manusia. Ya. Ha. Dan banyak waktu hilang sebab banyak makan. Nah, inilah kata Malik bin Dina. Dia kata, pertama malu dengan Allah sebab selalu kejamban. Yang kedua, dia kata malu ni terjadi sebab tiga perkara ni lah. Ya. Jamban tu satu hal. Dia tu nampak sangat nak ke dunia. Ya. Yang kedua, tamak sangat kepada manusia. Yang ketiga, sebab banyak sangat waktu terhabis sebab banyak makan. Oleh itu, bila saya banyak kejamban, saya rasa malu kepada Allah tak ada dengan tiga sebab. Misalnya. Ya. Ha, tiga, tiga sabit dengan tiga perkara InsyaAllah, yang ke-8 nanti 6 lah yang 7 Yang ke-8 Takut barang yang mencapai akan dia Di permintaan akhirat Dan susah mati Susah mati Tak dapat apa yang timpikan dia akhirat Satu Yang kedua makan banyak nanti susah mati Ya Susah mati ni masyur ya Orang yang banyak makan esok Dia susah mati Orang yang selalu lapar dia mudah mati ada ketika sakarat tu sakarat mana mabuk mati ya susah Rabbana taqabbal minna wa afu anna wa khilana wa rahmatullahi wa tuba alayna wa hdina wa sikina dhaitha sikya rahmatullahi wa taja'alna mkaniqin wa masyarakat wa masyarakat wa masyarakat wa masyarakat Ta'alihi Surat Al-Fatih al Untuk dengan Tasbih Kepara dan Surat Al-Fatihah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bulan 12 nanti kita akan buat satu lagi daurah ya, Dengan kerjasama Satuan Pondok Negeri Pahang Kita akan buat Ulum Al-Quran Tajuknya adalah Manhaj Imam Hafaz bin Sulaiman Kan bacaan kita ni pada Tariq Shatibi Riwayat Hafaz daripada Imam Asim Itu quran kita Jadi kita akan bincang Kaedah Imam Hafaz, Imam kita ni ha, wakafnya, cara bacanya ya apa uh, wakaf ibadahnya apa semua mak mak tu kita akan bincang bulan 12 nanti dengan Ustaz Hanif bin Isa Al-Ahmadi Al-Azhari Al-Buntuti sebagai imam buntut pula ya. Insya-Allah kita akan umumkan nanti ya, kita akan buat detail.